9 my for Charlie Hotel Sierra. Okay, 9 my number 4 Charlie Hotel Sierra 558 Sama Petang Okay, okay, terima kasih. 9 my 2 Sierra Julia. This is 9 my for Charlie Hotel Sierra. Operate by 9 Whiskey 2 Echo Delta Uniform. Okay, terima cantik bang. 5 dan 9 di Bukit Bujang. 9 Mike 2 Sierra Juliet 9 Mike 4 Charlie Hotel Sierra QRP. Bukit Bujang, Kuala Kubur Baru, KSL. Bukit Bujang, Kuala Kubur Baru, KSL. Bukit Bujang, Kuala Kubur Baru.